Dan ramai juga yang saya jumpa bila saya bercerita tentang kerosakan sistem daripada segi rasuah yang sedang berleluasa dalam negara kita. Kita lihat bagaimana sekarang ini ada isu kapal LCS. Kapal LCS ni saya rasa YB Liu Chin Tong lagi pandailah nak menjelaskannya sebentar lagi. Kerana YB Liu Chin Tong merupakan timbalan Menteri Pertahanan sewaktu di Pakatan Harapan dulu. Jadi beliau lebih kenal isu ni. Tapi saya sebagai seorang yang tidak begitu pandai tentang isu pertahanan, bolehlah sikit-sikit. Apa yang saya tahu adalah 6 bilion ringgit kita, tapi kita tak nampak hasil kapal. Tapi bila saya cerita pada orang kebanyakan, mereka kata, this doesn't concern me. Ini tidak melibatkan saya. Sebab orang tak nampak the value of 6 bilion ringgit itu. Ramai yang tidak nampak 6 bilion ringgit itu jika dikaitkan dengan hidup mereka bagaimana? Sebab mereka rasa kapal ni ada tak ada tak menjejaskan hidup aku. Because they don't see the importance. Sebab itu saya sangat bersetuju bahawa a huge sum of money have to be spent on our pertahanan. On taking care of the security of our country. Kita perlu bajet yang besar untuk menjaga pertahanan negara. Kita tidak pertikaikan bajet yang besar yang dibelanjakan untuk kapal LCS ataupun apa-apa sahaja sistem yang ingin dipakai agar memastikan kedaulatan keselamatan negara terjamin. Tetapi apa yang kita pertikaikan, kenapa bajet yang begitu besar dikeluarkan, kapal sampai sekarang tak siap-siap. Saya nak letak sedikit konteks. 6 bilion ringgit ni, sebab ramai tak nampak 6 bilion ringgit macam mana. Hari tu saya pun borak dengan kawan-kawan saya, semua fikir 1 bilion ada berapa kosong lah. Kita tak nampak berapa kosong dalam bilion tu. We don't see the value of a billion. Tapi 6 bilion ringgit ni, kalau kita nak cerita dalam bahasa rakyat, 6 bilion kita boleh bina 300 buah sekolah. 300 buah sekolah. Itu bajet yang sangat besar. 6 bilion ringgit kita boleh bina 15 buah hospital. Dan 15 buah hospital ni lengkap dengan lebih 400 katil pesakit. Bermakna 6 bilion ringgit ni bukan jumlah yang kecil. Tetapi kita perlu pertikaikan kenapa jumlah yang begitu besar ini telah dibelanjakan tetapi kapal-kapal yang sepatutnya digunakan untuk menjaga keselamatan dan kedaulatan negara kita masih belum ada. Ini perkara yang kita pertikaikan. Kita bercerita lagi. Orang kata rasuah, orang curi duit ni tak melibatkan hidup aku. Dia kata it doesn't concern my life. Tapi sebenarnya kalau kita kira duit-duit yang telah masuk ke dalam poket orang-orang yang corrupted, orang-orang yang memakan rasuah, duit ini kalau kita convert, satu kita kena faham bahawa duit yang mereka ambil ni bukan duit mereka. Duit yang mereka ambil ni bukan duit yang dimiliki oleh parti mereka. Duit yang mereka ambil ini adalah duit cukai rakyat, the taxpayers' money. Bermakna itu adalah duit saya, duit tuan-tuan dan puan-puan, duit kita semua yang ada di sini. Dan duit yang kita bayar untuk cukai bukan bertujuan untuk masuk ke dalam poket ahli politik. Walaupun saya ahli politik, saya nak tegaskan duit yang kita bayar cukai bukan untuk masuk dalam poket ahli politik. Tapi duit yang kita bayar untuk cukai sepatutnya dipulangkan agar kita juga dapat guna balik. Duit yang rakyat bayar untuk cukai adalah untuk kegunaan rakyat. Kalau orang kata dia curi duit tak melibatkan hidup aku, tanya balik pada orang tu. Awak rasa gaji awak sekarang cukup ke? Awak rasa sekarang ni tempat duduk yang awak tinggal sudah cukup selesa? Awak rasa jalan raya kita bagus? Adakah awak rasa sistem penyelenggaraan kita bagus? Banjir kilat yang berlaku sekarang ni adalah isu sistem penyelenggaraan. Bila saya berjumpa dengan JPS, kita bercerita tentang isu sistem penyelenggaraan ini. Ada pegawai JPS juga yang kata dengan saya, macam mana YB, JPS dapat bajet 35 juta ringgit setahun daripada kerajaan negeri.
tapi nak menyelenggara satu sungai saja RM40 juta. It doesn't match. Mereka pun susah nak buat kerja bila bajetnya tidak lepak dengan betul. Dari mana datang duit bajet ni? Duit bajet ini sepatutnya datang daripada baik cukai rakyat. Tapi kenapa kita tidak dapat bagi duit bajet sebegini? Ini semua, it goes back kepada masalah rasuah. It goes back kepada masalah orang-orang politik korup yang telah mencuri duit rakyat. Ni kalau saya masuk isu kuap dengan KWSP ni lagi banyak kita boleh cerita. There are too many things yang kita tak nampak secara perlahan-perlahan sistem kita makin dan makin rosak kerana ada orang-orang korup yang memegang tampuk kuasa. Tapi saya nak tegaskan di sini, I do not paint all of this picture in despair. Saya bukan nak menceritakan semua ini kerana saya nak menakut-nakutkan semata-mata. Saya bukan nak cerita semua ini kerana saya mahukan orang semua rasa dah tak ada harapan semata-mata. Tak. I paint this picture out of hope. Saya ceritakan perkara ini kerana saya pasti bahawa kita ada harapan untuk perbaiki sistem kita. There is still hope in fixing the system of our country. Masih ada. But the hope lies on not one person. The hope lies on not one singular party. The hope doesn't lie on one singular coalition. The hope lies in every one of us Malaysian. Setiap seorang daripada kita rakyat Malaysia memainkan peranan penting untuk memegang harapan membaiki sistem negara. Ini satu benda yang kita semua kena pegang. Jadi sebab itu, kenapa saya kata harapan ini ada kepada setiap seorang daripada kita orang Malaysia? Kerana kita semua sebenarnya ada hak untuk memilih siapa pemimpin kita. Tetapi hak itu sekiranya kita tidak gunakan dengan bukan senang kita nak buat perubahan. Kita tak guna langsung. Kalau kita tak keluar mengundi, sukar untuk kita buat perubahan. Kena ingat, kalau tidak keluar mengundi, bukannya kita kalahkan demokrasi. No. Democracy is not defeated simply because you don't go out to vote. Democracy will still exist. Tidak kira kalau kita keluar mengundi atau tidak, akan ada orang yang menang dalam pilihan raya. But do you want to participate in that democratic system? Adakah tuan-tuan dan puan-puan hendak menjadi sebahagian daripada sistem demokrasi itu? Adakah tuan-tuan dan puan-puan hendak menjadi sebahagian daripada orang yang memilih siapa yang memerintah kita? Dan ini semua adalah kuasa rakyat mengundi. Saya harap bahawa tuan-tuan dan puan-puan hari ini, terutama sekali semua yang ada pada di Johor Jaya pada hari ini, dan juga mereka yang menonton secara online, sedar bahawa at the end of the day, the hope to rebuild Malaysia, it doesn't rest in one person, it doesn't rest in one political party, it doesn't rest in one coalition. But the hope to rebuild Malaysia rest in each and every one of us. Dan kita semua kena bawa harapan tu bersama-sama. Itu saja daripada saya. Terima kasih.